Belajar membaca kalimat bersama Pintar Channel. S-A-sa, Y-A-ya, saya. S-U-su, K-A-ka, suka. B-A-ba, C-A-ca, baca. B-U-bu, K-U-ku, buku. Saya suka baca buku. B-A-ba, P-A-ka-pak, bapak. M-I-mi, N-U-M, num, minum. K-O-ko, P-I-pi, kopi. S-U-su, S-U-su, susu. Bapak minum kopi susu. I-B-U, bu, ibu. M-A-ma, S-A-ka-sak, masak. S-A-sa, Y-U-R, yur, sayur. B-A-ba, Y-A-M, yam, bayam. Ibu masak sayur bayam. S-U-su, S-I-si, susi. B-A-ba, W-A-wa, bawa. B-E-be, K-A-L-kal, bekal. R-I-ri, S-O-L, sol, risol. Susi, bawa, bekal, risol. B-U-bu, D-I-di, budi. S-U-su, K-A-ka, suka. M-A-ma, I-N-in, main. B-O-bo, L-A-la, bola. Budi suka main bola. G-I-gi, A-S-as, gias. N-A-na, I-ka-ik, naik. S-E-se, P-E-p, D-A-da, sepeda. B-A-ba, R-U-ru, baru. Gias, naik, sepeda, baru. A, R-A-ra, ara. B-E-be, L-I-li, beli. B-A-ba, C-U-ju, baju. B-A-ba, R-U-ru, baru. Ara, beli, baju, baru. R-A-ra, N-I-ni, rani. S-U-su, K-A-ka, suka. B-U-bu, eng-a-nga, bunga. M-A-ma, W-A-R, war, mawar.
Rani suka bunga mawar. Deodoran ini Doni Mama KAN kan makan Nana SIC nasi KUKU NIENG ning kuning Doni makan nasi kuning. Selamat belajar adik-adik semua. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa subscribe ya guys.